Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dijangka menentukan tarikh penting dalam mesyuarat khas pilihan raya negeri bagi 6 negeri iaitu Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Liga Demokrasi Malaysia 2023 mengambil inisiatif bagi memperlihatkan pengupayaan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri dalam melaksanakan reformasi institusi di negara ini. Penyanyi Anwar Zain akan mengadakan sidang media di Petaling Jaya pada petang Rabu. Gaji minimum RM1,500 dan cabaran kepada majikan akan dirungkai dalam segmen Pantau Kos Sara Hidup bersama pengarah eksekutif Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia, Datuk Samsudin Bardan. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.